Salam sejahtera, saya Noria Hati Awang daripada Jabatan Penyiaran Malaysia RTM. Mewakili seluruh warga RTM mengucapkan Selamat Hari Raya Aidilfitri kepada semua umat Islam di seluruh Malaysia. Walaupun kita masih berdepan dengan wabak COVID-19, sambutlah Syawal kali ini dengan tata cara dan corak hidup norma baharu dengan penuh kegembiraan dan kesyukuran. Stay safe, stay at home, jaga penjarakan sosial, kita mesti menang. Kita mampu menghapuskan rangkaian COVID-19. Selamat Hari Raya Aidilfitri, maaf zahir dan batin.